Anda baru belajar menjahit, jadi anda mungkin tak tahu apa lagi bahan yang perlu untuk buat baju, terutama baju perempuan macam baju kurung, baju kebaya, mungkin baju-baju yang lain juga. Seumpamanya anda tak tahu bahan apa selain daripada fabric itu sendiri. Okey, sekarang ke atas meja saya ini adalah kertas gam ataupun kain gam yang kita gunakan untuk buat baju, baju lelaki dan perempuan. Ini adalah sulina ataupun kita boleh panggil sedikit keras daripada sulina atau kita boleh panggil lapis dehi. Yang ni gam. Okey, dia ada kain gam, ni ada kain, bahkan ni gam untuk digunakan bahagian leher baju kurung. Mungkin pada bahagian lapis-lapis tertentu kita gunakan untuk menstabilkan kemungkinan supaya tidak merembek ataupun menggelembik. Itulah. Okey. So, yang ini untuk kertas gam, yang ini kita gunakan untuk buat cuff dan juga kita gunakan untuk buat pola baju Melayu. Ada pelbagai jenis. Cumanya saya bagi tahu secara basicnya. Anda kena tahu, anda kena ada benda ni juga. Anda kena dapat kertas gam dan juga kain gam ataupun lapis leher ataupun orang panggil sulina. Itu saja untuk anda buat baju untuk bahan permulaan yang anda kena ada. Dan jangan lupa tekan butang share untuk anda tengok lagi video-video asas jahitan yang lain. Dan jumpa anda lain kali bersama saya, Cikgu Mulabin, cikgu jahitan anda dari Akademi Jam Terbang. Menjahit sampai pandai, buat duit.